Excel là đi, come on. Vậy vậy cô vậy. Sing out. What? What? Jumpa tak? Boleh sesuai. Macam sedih je lah. Drone lain kan dibunuh. Ni sambil. Lebih leh orang sebelah ni kan. Sekul. Nah, cuba cuba. Sebelah tujuh sekul. Yes. So, Indo ah. Aku tanya si Jack ah, siapa bos Hong Heng? Kau je nya. Ah, mari kan mesti buka jap. Kita laju. Laju laju laju. Laju. Malinda ke tambah eh. Berlaju. Jangan cuma tu. Kami tunggu je. Dari ah. Chill Chilwa. Chilwa. Chilwa yang barat kali ya. Ahlan lu bet. Tunggu tunggu tunggu, sekali sekali sekali. Okay. Ada ada purpose. Apa kita ni kan? Tunggu, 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 tunggu. Okay. Tunggu, tunggu, tunggu. Okay. Okay. Apaan? Majal. What's the purpose? Mungkin ngalir lah.